Thank you.
yang biasa kita dalam satu kondisi masalah satu Malaysia, tentu lagi kemampuan dalam badan syafi'i dia matah tapi dia naik sama jadi ia terus dia mengharap karena ibu ada badai dia mengharap dia tak matah bagaimana pula dalam masa kita awal dan kita tahu jadi tentu boleh nanti dia berpulau setawa bagaimana nak tersama tak apa saya kena tahu ni memang yang kali kita pilih terjalan tak mengharap ataupun bahasa lain macam mana lain pada sini kita mana kata balik sini sampai di sana semua mata-mata lagi dan kita berkumpul tanpa syahwat kita tidak mata dan mana kita tidak syahwat dan kita mata jadi kita syafi'iyah Thank you.
karena itu kalau dia sehat, kalau orang tidak memaksa, ya, kalau masuk ke waktu kita, masuk ke dia, hanya ekstern, pendapat Tuhan Allah, menurut salah satu pendapat yang cukup dalam bahasa Syafi'i, orang yang cukup pendapat yang menekan yang cukup sahaja atau pendapat dan yang punya pendapat dan dia cuma hanya boleh tahu jika ada cinta tahu tentang sekolah yang nampak. Thank you.
Ya, nama ada di sini. Ini nama ada di sini. Lebih ni dah, lebih ni. Lebih ni, baik. Nama ada di sini. Ya, ada di sini. Nama ada di sini. Nama ada di sini. Thank you.
Nak tahu sebelah sana. Sebab tu dia ada mikot dia. Mikot orang mari pada sana, dia mikot lain. Mikot pada Malaysia, mikot lain. Mikot tu. Kemudian rukun Iraqi. Nombor berapa tu? Nombor apa tu? Iraqi nombor sebelah. Sebelah di mana? Sini lah yang ni. Ingat eh? Kita mulai sekali lagi. Rukun apa mula-mula? Rukun Hajar Aswad. Kemudian rukun Yamani. Yang ketiga rukun Syami. Yang keempat rukun Rukun Iraqi. Ingat ah? Mudah ingat dah. Ada empat rukun je. Penjuru kepada Kaabah ada empat. Rukun Hajar Aswad, rukun Yamani sana, rukun Syami, rukun Iraqi. Empat je lah. Kemudian di antara dua rukun tu, Yamani dengan Syami, dengan rukun Hajar Aswad, kita baca apa? Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Minggu lepas kita belajar dah. Bila kita tawaf, nak start pada sini sampai ke Hajar Aswad, kita disunatkan istilam. Angkat tangan bismillah Allahu akbar, kita kucup. Ingat tak? Belajar dah minggu lepas kan. Bismillah Allahu akbar, kucup. Tapi rukun sana, rukun apa ni? Yamani, kita angkat tangan saja. Bismillah Allahu akbar. Tapi rukun Hajar Aswad, bismillah Allahu akbar, ucup. Nah, itu yang beza. Ingatlah. Boleh apa dah tu pasal kita dah praktika dah ni. Apa dah? Mudah lah. Kemudian sitarul Kaabah. Sitar tu mana apa? Mana kelambu lah. Sitarul Kaabah mana apa? Kelambu Kaabah. Yang hitam ni lah. Kelambu Kaabah ni dia buat setahun sekali. Mana setiap tahun dia tukar. Dia siap setahun sekali. Dia jahit dengan, yang ni yang hitam ni jahit dengan mesin. Jahit dengan mesin. Dia tenun. Tenun dengan mesin. Besar mesin ni. Satu kawasan yang besar. Kilang dia buat kelambu Kaabah. Kemudian yang warna kuning sini. Sini yang kuning-kuning tulisan-tulisan tu. Dia jahit tangan. Jahit tangan. Jahit tangan. Jadi setahun sekali dia siap. Saya sekarang dia tukar. Salah seorang daripada yang jahit tangan tu ayah bapak dara saya. Lama dia kerja situ. Lebih 20 tahun. Nama dia Mustafa. Mustafa bin Syekh Daud Al-Kelantani. Untuk saya Syekh Daud Al-Kelantani hidup Mekah juga. Lepas tu ayah saudara saya tu kerja dia duduk jahit kelambu Kaabah. Inilah. Jahit yang benar-benar warna emas kan. Benar warna emas. Bila dia tukar kelambu Kaabah? Bila dia tukar? Pada hari Arafah. Pagi-pagi lepas subuh, dia tukar kelambu Kaabah. Dia guna alat lah. Dia tak bagi Kaabah tu telanjang. Macam mana dia buat?
dia naik ke atas, boleh duduk atas ni. Dia gulung dulu. Bila dia turunkan daripada atas, gulung dia turun sampai ke bawah. Dia tak bagi kosong. Kemudian baru dia keluarkan yang lama tu. Dia keluar yang lama. Dia tak nampaklah batu-batu tu kan. Tapi masa musim haji, dia takut orang potong-potong guting apa semua, dia lipat. Yang bawah ni dia lipat-lipat-lipat, dia gulung sampai ke atas. Kemudian dia pakai Kaabah tu pakai putih nampak. Macam pakai ihram lah. Macam-macam pakai ihram. Putih dia. Macam itulah. Cara dia buat. Itulah. Keadaan Kaabah sikit sebanyak saya nak cerita pada hari inilah. Dalam yang kita belajar minggu lepas, salah satu daripada cara kita tawaf, dia panggil ramal. Mana jalan lain. Bila? Hanya 3 kali. Pusingan pertama, start dari situ. Pusingan pertama. Tapi untuk lelaki-lelaki lah. Yang perempuan tak apalah, tak payah buat. Untuk lelaki-lelaki, 3 pusingan. Pusingan pertama, jalan laju sikit lah. Ramal. Pusingan kedua, dan pusingan yang ketiga. Lepas ketiga, berjalan biasa. Okey. Apa lagi kita nak buat masa tu? Kita dah belajar minggu lepas kan? Dia panggil apa? Ittibak. Ittibak makna apa? Ittibak maknanya, saya ajar dah kan? Buka bahu kanan. Tak apa. Tutup kain ihram kita tu. Tutup sebelah kiri, buka sebelah kanan. Jadi masa kita pusing. Pusing 1, 2, 3. 3 je lah. 3 pusingan. Lepas pada tu, tutup macam biasa. 3 benda lah. Ya? 3 perkara yang kita kena buat. Ittibak. Tak bahu. Banyak orang Arab, dia tak faham. Orang Arab sendiri pun tak faham. Dia tak belajar. Dia pakai kain ittibak ni. Dia buka kain ihram ni. Sampai dah jadi hitam dah bahu dia. Pasal, dia tak tutup bahu dia. Semayang pun buka. Masa tawaf buka. Masa sa'i dia buka. Bila-bila dia pakai pink gitu. Bukan macam tu cara dia. Cara dia, pusingan pertama, kedua, ketiga. Itu ittibak. Buka bahu. Kemudian ramal jalan anak tu sikit tu. Pusingan pertama, kedua, ketiga. Dia sekali dua tu lah. Bersekali dengan tadi. Kemudian istilam tadi. Istilam, kucuk, hajar aswad. Rukun Yamani, istilam tak kucuk. Itu je lah. Kerana berjalan di luar Kaabah. Salah satu syarat dia. Sunat-sunat dia tu, adalah. Tapi kena ada semayang, kena ada wuduk. Cuma beza semayangnya boleh bercakap je. Tawaf boleh cakap. Semayang, tak boleh cakap. Itu je lah. Apa lagi tu? Dia berjalan. Satu lagi, dia ada apa ni? Ada line ni kan? Kita tengok di depan Kaabah tu. Hajar Aswad tu kan. Ada lain-lain. Nampak lain tak? Lain tu dulu. Lain tak ada dah. Dia buang. Pasal biasa jemaah ni bila sampai situ dia berhenti. Dia berhenti jadi orang bertembung. Jadi traffic jam situ. Masa nak start pun orang start berhenti situ jam. Masa surah tawaf pun dia berhenti situ juga. Jadi jam. Ramai sangat orang situ. Kemudian dia buang. Tapi lampu hijau kat dinding tu masih ada lagi. Kalau nak tengok di mana Kaabah, senang je. Pintu Kaabah. Kita start pada pintu Kaabah. Situ je start. Tawah di pintu Kaabah. Nah, itu je. Ingat situ sudah lah. Okay. Nah, ini bahasa Melayu. Tadi bahasa Arab. Ini ikut Melayu sama juga lah. Nak tanya sekali lagi deh. Test sajalah. Syazaruan apa mana Syazaruan? Ingat siapa dia ingat? Syah Zarwan. Apa dia? Ingat tak? Apa dia Syah Zarwan? Ingat tak? Tu yang kaki lima tu. Kaabah tu yang gitu tu. Bawah tu. Syah Zarwan. Nama dia. Ingat tu lah. Kemudian Multazam. Apa makna Multazam? Di antara Hajar Aswad dengan Pintu Kaabah. Nama Multazam. Antara tempatnya mustajab doa lah boleh.
masa kita tawaf tu kita start situ lah. Start pada lain tu tak ada dah. Lain yang tidak ada, cuma yang ada lampu hijau tu ada lagi lah. Kalau tengok tanda hijau lampu tu, dekat dinding tu ada lagi lampu. Lampu tu ada, lain tak ada. Kita bersih macam tu lah tawaf. Ha. Start situ, habis situ. Habis situ. Satu pusingan. Lampu hijau masih ada. Cukup satu pusingan. Ya. Itu Hajar Aswad. Kita boleh kucuk lah. Kalau nak pergi kucuk tu. Tapi masa tawaf, tak boleh kucuk lah. Payah nak buat. Tak saya buat lah. Payah. Boleh buat tapi susah. Susah sangat. Sangat-sangat susah. Jadi lama nak tawaf kita tu. Nak habiskan tawaf. Nah, itu nampak dekat tu. Nama apa? Makam Ibrahim yang saya sebut tadi. Kemudian itu pintu Kaabah. Satu lain yang Pak saya sebut tadi. Nah, ini pintu Kaabah. Pintu Kaabah ni dia buat daripada emas. Kemudian dalam tu kayu. Kayu tu masa King Fahad dulu. 30 tahun lebih dalam dekat orang tahu. Dia tukar kayu dalam tu. Kayu tu umur dia 200 tahun. Dia ambil daripada mana? Ambil daripada tempat kita jugalah. Ambil daripada Kemboja. Kayu tu daripada Kemboja. Bukan Malaysia lah. Malaysia mungkin payah sikit dapat kayu 200 tahun dah. Orang tebal balok habis dah. Mana 200 tahun? 50 tahun pun sakit. Balok besar-besar ni dah tebal dah. Maka dah berebut habis dah. Kalau di Kelantan balok pun tak ada. Jadi hutan habis. Banjir habis. Itu dia. Okey. Itu emas semua daripada emas . Kita tengok tu dekat pintu tu ada kunci Kaabah. Kunci tu bukan macam kunci macam kita punya. Dia panjang gitu. Anak kunci dia pun panjang. Saya pernah pergi jumpa dengan orang yang pegang kunci Kaabah. Saya pernah pergi rumah dia. Keluarga Syaibi. Cerita dia panjang lah. Cerita kunci Kaabah tu. Sejak pada zaman Nabi Ibrahim lah lagi kita kunci Kaabah. Ada pernah dengar kunci kita kunci Kaabah? Dengar dah? Dengar dah tak? Mula-mula masa Nabi Ibrahim dulu nak buat apa ni? Baitullah. Baitullah tak ada. Dia kosong. Kenapa? Lama-lama masa kawasan tu tak ada dah, terhapus. Dengan banjir dengan apa lama-lama kan. Kemudian Allah SWT suruh bina Kaabah. Dia pergilah dengan anak dia. Itu nama dia Hijik Ismail tu. Maka Ibrahim. Dua nama ada situ kan. Ismail ada, Ibrahim ada. Kan? Bila dia nak bina, dia tanya Allah SWT. Macam mana aku nak bina Kaabah? Mana tanda dia? Tampak tak ada. Maka Allah SWT turunkan awan. Awan yang pusing, dia tawah. Keliling Kaabah. Turun. Maka dia tanda lah. Tanda di sinilah tapak Kaabah yang Nabi Ibrahim akan bina balik. Kemudian kebetulan masa tu, masa dia nak bina tu, ada rumah orang kat situ. Jadi dia kata, Ibrahim kau buat apa? Dia kata aku nak bina Kaabah Baitullah. Kau ni macam mana Nabi apa? Dia kata rumah aku kau nak ambil. Dia kata banyak lagi tanah kosong kan sana, apa nak ambil tanah aku? Banyak tanah sana. Gila ambil tanah siapa-siapa kat sana dia tu. Nabi Ibrahim kata tidak. Aku ni perintah Allah SWT. Suruh bina kat sini. Mana bukti? Bukti kau ni Tuhan suruh. Inilah dia kata. Kalau kau tak percaya, rumah ni bukan rumah aku, rumah Baitullah. Kalau kau tak percaya, lepas aku siap bina, kunci tu kau pegang. Sampai bila? Sampai hari kiamat. Keturunan awak, anak cucu awak, pegang kunci tu sampai hari kiamat. Kalau gitu betul lah kau, dia kata. Itu cerita dia. Cerita Bani Syaibah kan. Bani Syaibah yang pegang kunci Kaabah. Sampai ke zaman Rasulullah. Sampai zaman Rasulullah, Kaabah tu masih ada. Masih ada. Bila dah Nabi Muhammad SAW dah merintah Mekah masuk Mekah. Dia berkuasa adalah. Sayyidina Ali pergi rampas kunci tu dengan orang tu. Bani Syaibah. Rampas kunci, pegang. Dia tak boleh, dia orang kafir. Duduk biar kita ambil, pegang kunci Kaabah. Tapi dia tak tahu perjanjian antara Nabi Ibrahim dengan tuan dia tu. Zaman Nabi Ibrahim lagi. So, pegang kunci sampai hari kiamat. Sampai hari ni. Raja pun tak boleh pegang sekarang ni. Kau nak buka Kaabah, nak buka pintu Kaabah,
kena panggil Bani Syaibah tu pergi buka. Ha, kuasa betapanya besarnya perjanjian Nabi Ibrahim alaihissalatu wassalam. Kawan tu ayat Quran, antu adul amanati ila aliha, kan? Tuan suruh hantar amanahnya. Maka Nabi kata, Ali, kunci tu kau pergi hantar balik dekat orang tu yang punya pegang kunci Kaabah. Ah, itu hebatnya besar. Itu cerita sikitlah kunci. Banyak lagi cerita. Saya pernah pergilah jumpa dengan Bani Syaibah tu dekat rumah dia. Kebetulan ada kawan saya, Pangeran Haji Zaini daripada Brunei tu. Dia baik dengan dengan Bani Syaibah. Tapi masa tu ayah dia lagi. Mati dah yang tu. Ini anak dia yang pegang sekarang. Sedikit cerita lah. Ha, itu masa garisan yang masa kita nak tawaf. Okey. Permulaan. Yang nampak pak segi itu, itu telaga Zam-Zam. Tapi sekarang dah tutup. Ini gambar lama sikit. Minum air Zam-Zam. Dulu boleh turun, boleh mandi, boleh minum air Zam-Zam. Sekarang tak ada lagi dah. Tak ada lagi dah. Itu Makkah Ibrahim yang dapat gambar tu, Makkah Ibrahim. Ini tempat minum air Zam-Zam dari dulu-dulu. Boleh minum, boleh mandi dan sebagainya. Dia tutup. Itu di bawah dia, bawah. Kita masuk pada siri yang seterusnya. Tika. Oh, Tika. Ini pasal ni siri yang kelima pula. Ada nak soal apa-apa sebelum kita berpindah kepada tajuk yang seterusnya, nak pergi pada rukun lain pula ni. Ada soalan? Tak ada. Pandang belakang ada. Kalau tak ada tanya tu mana sudah betul-betul faham semua dah. Tak ada masalah tu. Sementara tunggu dia buat tu. Jadi kita dah belajar baru ni. Apa dia rukun pertama apa dia? Rukun haji yang pertama, niat. Rukun yang kedua, apa dia? Wukuf. Lepas tu rukun yang ketiga, tawaf. Kan? Rukun yang ketiga, tawaf. Jadi empat tawaf kita dah sampai ke penghujung dah tawaf kita ni. Minggu lepas kita dah belajar dah. Selepas pada cara kita tawaf, sunat perkara-perkara yang sunat tawaf. Ya tak? Kalau kita tawaf tu kita tak puas hati, kita tak yakin, tujuh, buat macam mana buat? Kita kira enam. Naik ke tujuh, kira enam. Puji sekali lagi. Habis. Kalau dia sudah sunat tawaf, kita kena ada sembahyang lagi.
kita pergi sembahyang di belakang makam Ibrahim. Kalau tak dapat makam Ibrahim, kita mundur sikit. Tak boleh nak sembahyang betul-betul makam Ibrahim, orang tawaf. Orang penuh dengan tawaf. Tak boleh masuk. Mundur belakang sikit. Kalau tak dapat betul-betul di belakang dia, kita ke kawasan dia lah. Kawasan tawaf kan luas. Kawasan makam Ibrahim tu luas. Kita boleh tawaf di mana boleh apa ni sembahyang sunat di mana-mana kawasan janji dalam kawasan itulah. Ya. Jauh sikit tak apalah. Mana tempat dia benarlah. Kalau kita rapat sangat dia akan halau juga. Tak boleh masuk. Okey. Tawaf pula kemudian sunat tawaf tu dua rakaat kita kena selesai kita berdoa. Kemudian kalau boleh minum azam zam, minum azam zam dulu. Lepas minum azam zam baru kita pergi sa'i. Boleh. Boleh sama. Buku hanya seterusnya. Ya. Tentu lah. Selamat. Buku hanya buat. Boleh. Lagi lima. Boleh. Tak luar. Nak cuba-cuba tekan. Tekan yang kelima. Kita sambung rukun haji kita yang seterusnya iaitu lah selepas pada tawaf apa dia sa'i. Sa'i itu ada perkara-perkara yang syarat-syarat sa'i dan sunat-sunat sa'i. Apa makna sa'i? Sa'i mana dia berjalan ni. Pengertian dia berulang-alik antara Bukit Safa dan Marwah. Itu makna sa'i. Selamanya 7 kali. Sebab itulah kita mula di mana? Mula di Bukit As-Safa. Kita sudah di mana? Sudah di Bukit Al-Marwah. Sebab dia sekali jalan, dia 1. Balik, 2. Dia tak macam tawaf. Tawaf satu pusingan tu, dia 1. Jadi bermula di Safa, habisnya di Marwah. Nah, itu dia. Dengan syarat-syarat dan sunatnya. Syarat sa'i dan sunat sa'i. Dua perkara kita nak belajar. Dalil wajib sa'i adalah Quran dan adalah hadis. Nabi kata, "Is'au fa innallaha kataba 'alaikum as-sa'ya." Nabi kata, "Bersa'ilah kamu sesungguhnya Allah Taala berwajibkan kamu bersa'i." Jadi kena sa'i wajib. Syarat-syarat sa'i. Yang pertama, dilakukan selepas tawaf rukun atau tawaf kudum. Bila kita start sa'i, kalau kita pergi umrah, kita buat umrah masa haji tamattu. Lepas kita selesai umrah, tawaf, kemudian sa'i. Lepas tu bercukur. Itu rukun dipanggil. Dia panggil tawaf rukun. Itu mana rukun? Rukun ada dua lah. Rukun umrah ataupun rukun haji. Sama juga. Atau tawaf kudum. Apa mana tawaf kudum? Kita dah belajar minggu lepas kan. Tawaf kudum atau tawaf selamat sampai. Apa mana tawaf kudum? Orang yang buat haji ifrad sahaja. Kalau kita niat haji ifrad, kita dipanggil apa? Tawaf kudum. Kemudian kita boleh sa'i terus. Sa'i itu kita belajar dari minggu lepas kan. Sa'i dulu balik pada Arafah tawaf sahaja. Mana sa'i itu dulu boleh pusing sikit. Sa'i dulu tawaf kemudian. Untuk orang yang haji ifrad. Tapi kalau haji tamattu dia buat umrah aja. Tawaf sa'i bercukur, habis selesai umrah. Kemudian pergi niat pula, pergi niat haji. Barulah start tawaf, sa'i, baru bercukur. Jadi, pusingan yang begitu. Itu makna dia, saya nak jelaskan sini. Dilakukan selepas tawaf rukun. Ha, itu makna sa'i. Rukun tu rukun umrah atau rukun haji. Faham tak? Jelas tak? Jelas kan? Ha, itu makna tawaf rukun. Atau tawaf kudum. Tawaf kudum khusus kepada orang yang buat haji ifrad sahaja. Jelas kan? Jadi tawaf tawaf dan sa'i bagi orang yang ifrad dia balik pada Arafah dia tak payah sa'i dah. Tawaf sahaja. Sah. Sah ke tak? Sah. Boleh. Okey, yang kedua. Bermula di Bukit Safa berakhir di Bukit Marwah. Dia cakap ni kan. Kemudian yang ketiga,
cukup 7 kali dengan yakin. Dikira sekali daripada Safa ke Marwah dan sekali daripada Marwah ke Safa. Itu. Hamba tanya makcik tu. Kata makcik sudah dah kain. Sudah dah wear dia kata. Sudah ke mana? Hamba sudah mana? Kata sudah di Safa. Jadi 14 lah mana dia buat. Ada makcik seorang lah. Dia start dengan Safa, dia sudah dengan Safa. Maksudnya pergi sekali, dia patah balik, dia ingat macam sama dengan Tawaf. Mana letih saja dia kan. Kita boleh buat penat saja, kerja letih, sah tu sah. Tapi penat sajalah, tak payah buat kerja lagi tu lah. Ya tak? Sekali sampai hujung sana, dah siap. Makcik kata, makcik, kalau buat lain kali Tawaf kata, sa'in tu kena 7 kali itu kira sudah sana lah, bukan sudah sini. Ya. Kemudian adalah sampai ke penghujung tempat sa'i Safa dan Marwah. Manakah sampai ke hujung adalah boleh tengok orang jalan kan, sampai ke bukit, kaki bukit Safa kata. Alah ni dia buat cermin. Ada cermin dia sekak, dia tak boleh nak naik ke atas. Dulu orang ada naik atas bukit. Kadang-kadang terjatuh juga. Kadang-kadang luka kaki sebab batu tu dia masih lagi ori lagi batu tu. Batu asli tajam-tajam sikit. Dulu saya boleh naik atas bukit kan. Saya sajalah. Tapi tak payah naik sampai ke atas. Di kaki bukit dah bukit dia dah. Tapi dia tutup sekarang ni. Dia tutup dengan marmar. Ada marble tutup. Kita ingat bukit-bukit tapi dia masih dah kaki bukit dah kira tu. Itu dia. Sah dah tu. Naklah sa'i di Batnul Wadi. Masyarakat kata Batnul Wadi. Tempat yang termaklum. Batnul Wadi tu ni sa'i tu dia panggil nama dia tu Batnul Wadi. Kalau makna Batnul Wadi tu lembah. Nama dia lah. Yang kita sa'i sekarang ni lah. Dulu dia bukan dalam masjid. Tempat sa'i Safa Marwah dia di luar masjid. Masjid tu kecil dulu. Dia jauh daripada masjid lagi. Dulu kedai-kedai, dia celah-celah kedai, pasir je. Dia tak ada marmar macam sekarang ni ada ekor semua tak ada dulu. Antara Safa Marwah tu boleh berjalan. Ada orang duduk berjual kiri kanan. Pasir lagi, berjalan lagi. Itu dulu. Sekarang tak ada dah. Dikira ke dalam masjid dah. Pak dalam dah dia masuk. Tidak berniat lain yang memesungkan tujuan sa'i. Maksudnya kalau kita niat tu, kena niat lah. Niat aku nak sa'i 7 kali, sa'i umrah atau sa'i haji. Tak boleh saja-saja nak berjalan ke. Duk niat ke lain ke. Tak khusyuk, tak tawaduk, tak boleh lah. Ada? Duk cakap telefon ke? Tak boleh lah. Duk main WhatsApp lagi kat situ ke? Tak boleh juga. Terlupa ke? Aku ni buat apa benda ni? Tak boleh juga. Ataupun saja nak jogging ke? Penat aku, pagi ni aku nak pergi jogging ke? Jalan Safa Marwah. Boleh juga dah. Tak jadilah. Itu dia. Kena ada tujuan. Itu yang syarat-syaratnya. Syarat-syarat bagi sa'i. Kemudian sunat-sunat pula di dalam mengerjakan sa'i. Apa dia pula? Tadi kita dah belajar sunat-sunat, syarat-syarat tawaf, sunat-sunat tawaf. Kan? Pahaman tawaf apa dia? Syarat tawaf apa dia? Sunat-sunat tawaf apa dia? Kemudian pahaman sa'i, syarat-syarat sa'i, sunat-sunat sa'i. Itu kena ingat. Keluar ke tempat sa'i melalui bab as-safa. Okey. Lagi mana kita nak tahu? Sunat ni. Sunat keluar selepas kita tawaf. Kita disunatkan keluar nak pergi sa'i daripada tawaf tu bab as-safa. Dulu boleh cari bab as-safa tu. Sekarang ni dia terlindung dalam masjid, dalam kawasan masjid. Bangunan lama. Jadi nak cari tu susah sikit. Jadi mudah ialah gini. Lepas kita tawaf tu, kita keluar daripada pintu Kaabah tu, ada nampak tadi kan lampu hijau dah. Situlah. Naik kot tangga tu lampu hijau tu kita follow gitu. Itulah dikira kan bab as-safa. Bab tu pintulah, pintu as-safa. Straight naik kata. Terus kan sampai ke as-safa. Itu jelah. Kau nak cari pintu betul-betul nak cari pintu, saya rasa tak jumpa cari. Sebab ada tak ada tulis dah sekarang. Saya tengok tak ada tulisan pintu as-safa tak ada. Cuma saya duk perhati tengok kat dalam tu, ada masjid lama tu, masjid-masjid Turki yang lama dalam tu. Saya tengok adalah pintu besar gitu yang lama. Nak pergi ke masa kita nak pergi sa'i. Ada. Itu dia. Kemudian
menaiki bukit Al-Safar dan Marwah hingga sampai ke batu-batu bukit. Itu sunat juga. Jadi bolehlah sebenarnya sampai ke bawah tu boleh dah. Naik atas sikit. Jadi kita ambil pelebih sikit, lajuk sikit. Kalau bolehlah naik atas sikit. Sunat. Tapi jangan rukah bukit pula. Ada panjat bukit sampai sana, tak payahlah. Ha, itu dia. Itu yang kajian Saudi dia, pengurusan-pengurusan Masjid Haram dia, dia letak cermin tu, dia letak gelas tu. Dia takut oh, duduk panjat bukit. Kalau dulu ramai duduk panjat atas bukit tu penuh duduk si atas. Jadi bahaya juga. Ada. Kalau dia menghadap kiblat dan menghadap ke arah Kaabah. Ha, itu dia. Mengangkat kedua-dua tangan serta bertakbir dan berdoa di Safa dan Marwah. Maksudnya kita setiap kali sampai ke bukit tu kita hadap kepada kiblat, kepada Kaabah. Ada. Macam kita berdoa dan macam kita takbir gitu. Kita angkat tangan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar walillahilhamd. Jadi setiap kali kita sampai ke bukit Safa dan Marwah, kita menghadap kepada kiblat. Nah, itu maksudnya. Hadap kepada Kaabah lah. Bertakbir dan berdoa. Safa dan Marwah. Setiap kali macam tu. Kita jalan sampai ke hujung sana Safa, menghadap kepada Kaabah, angkat tangan macam doa dan macam kita bertakbir. Ada. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar walillahilhamd. Ini sunat. Kemudian berlari anak bagi laki-laki sajalah. Apabila sampai di tempat bertanda lampu hijau atau tiang hijau. Bagi orang lelaki, perempuan tak payahlah. Payah nak berlari-lari kan perempuan. Jadi orang lelaki macam tadi juga. Macam Kaabah tadi, disunatkan setiap kali kita lah ni dia ada tanda lampu hijau, tiang hijau. Sampai situ kita lari sikit, lari sikit. Jangan lari deras sangat. Saya tengok orang Arab dia laju, berlari, bukan dia berjalan anak dah. Berjalan mak, berjalan ayah dah ni, lari laju sangat. Tak boleh lagi tu kan. Slow-slow lah. Tapi kalau tak buat, sah tak? Sah. Tak apa. Tak salah. Kemudian mualat. Apa nama mualat? Mualat. Berturut-turut. Maksudnya berjalan daripada Safa sampai ke Marwah. Okey. Kemudian daripada Marwah balik ke Safa. Safa balik ke Marwah sampai 7 kali terus habis. Okey. Kalau berjalan lepas tu penat, balik tidur kat rumah. Sambung balik yang keempat ke macam mana? Boleh ke tidak? Boleh tapi tak eloklah. Lepas tu kena mualat ni, kena berturut-turut, kena straight, jangan berhenti. Ada. Nah, itu dia. Ada dah orang buat kerja lagi tu? Adalah. Mazhab jahil, jahil tak tahu. Dia pergilah nak tidur dulu kau, nak pergi minum, beli aiskrim kat luar dulu, mai masuk pula. Ha, tak boleh buat kerja lagi tu lah. Tapi kalau dahaga sangat, boleh tak berhenti minum air? Di tepi-tepi jalan tu, Pak Sahih tu kan, dia ada letak air zam-zam sejuk. Berhenti ambil air zam-zam, sambung balik. Boleh tak apa. Tidak dikirakan putus kan. Kita sambung terus. Tawah tu. Kita kena stay 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Cuma kalau kita keluar kentuk, pergi ambil semayang, sambung balik. Tak salah tu kan. Suci daripada hadas kecil dan besar. Kena. Ini sunat. Yang eloknya begitu. Okey. Sebab tu dia kena ada semayang. Masa tawah dan sa'i. Kalau terpaksa juga, tak boleh tahan dah. Nak keluar angin juga. Lepas lah. Sah tak? Sah. Sa'inya sahih. Tapi kalau tawah, tak sahih. Tawah tak boleh langsung. Tak ada wuduk? No. Tak boleh. Macam semayang. Sa'i boleh tak? Boleh. Boleh. Sa'i boleh. Tak ada semayang. Ha, itu dia. Tapi kena ada semayang tu, sunat. Elok. Ha, jangan bertukar antara sa'i dengan tawah dengan sa'i. Sa'i wajib. Mesti ada wudu. Tawaf mesti ada wudu. Sa'i tidak wajib. Itu je beza dia. Maknanya kalau dah payah nak ambil semayang, jalan terus je lah. Nah, itu je lah. Kalau dia berjalan kaki kecuali uzur. Mana kalau tak tahan juga, boleh tolak. Kita upah yang tolak, dia ambil lah dalam 200 ke 100 ke, tengok keadaan lah. Kalau musim haji, dia cah lebih. Kalau musim umrah, murah sikit. Kalau Ramadan, dia cah lebih. Dia sebenarnya ada harga dia.
kalau kita tanya sana, ada rate dia dalam 300-350 macam tu. Tapi selalu orang ada charge lebih. Ambil 500 ada, ambil 400 pun ada. Dia 300 biasanya, 300. Tawah dengan sains sekali, package. Tawah, benda sains tolak. Dia charge 300. Tapi kalau tak tahu harga, dia kena tangkap. Kalau dia charge lebih, dia kena tangkap. Ada supervisor dia lah. Yang tolak, dia ada uniform, baju hijau tu. Ada lesen pula tu. Ha, tu sekarang ni. Bukan main. Ya? Bolehlah kita dikecualikan. Buat daripada atas boleh. Guna kereta sewa atau kita bayar, kita pandu sendiri boleh. Macam motosikal yang tayar 4 tu. Ada bateri. Tekan, jalan. Sekarang ni dah banyak kemudahan lah. Raja Saudi bagi. Kalau dia berdoa. Kalau tak pandai baca doa, jalan sajalah. Kalau tak kerti baca. Kalau kerti baca, baca doa. Pak Arab. Tak kerti baca Arab, baca kau Melayu. Ada. Baca yang lain pun boleh. Subhanallah, Alhamdulillah, Allahu Akbar. Apa-apa saja. Dia tak ada doa yang khusus. Tak ada. Tapi sekarang ulama dah ambil doa yang warid juga. Ambil pada Nabi juga. Dia dah tulis. Round pertama, baca ini. Round yang kedua, baca ini. Round yang ketiga, baca ini. Dia susun. Takut kita leka. Lama dia berjalan saja, sia-sia. Nak baca apa kalau tak susun? Jadi ulama tolong susun kat kita. Kita bacalah. Doa tu kan. Zikir dan doa. Ha, itu dia. Kalau tak ingat, tak boleh baca itu. Bacalah apa-apa. Tak baca ke Melayu. Baca apa yang kita ingat je lah. Ayat Quran yang pendek-pendek ke. Subhanallah, Alhamdulillah, Allah, Ya Ilallah, apa-apalah. Sah tak masalah. Sebab tu saya cakap dari tu hari kan. Haji ni dia banyak pada pergerakan. Perbuatan. Bukan bacaan. Bacaan tu sunat. Macam semayang dia tak bergerak banyak. Duduk dia, duduk berdiri lah. Rokok. Tidak sujud kan. Kalau dia baca semua. Fatihah lah, baca tahiyat lah. Baca. Itu dia. Kita tengok di situ kedudukan Safa dan Marwah. Di mana? Ha, tu tengok dalam masjid tu. Masjid ni zaman dulu ni kecil lagi ni. Masjid sekarang ni terbesarkan lagi. Besar pada ni lagi. Macam stadium. Kita tengok situ. Ha, tu. Ha, tu tempat sa'i. Tempat sa'i tu. Daripada Masjid Haram. Kita jalan. Pergi ke pintu As-Safa tadi. Ha, pintu ke As-Safa. Masuk ke As-Safa. Kemudian kita jalan. Tengok. Jarak dia 420 meter. Jarak dia daripada Safa dan Marwah. Satu round tu 420 meter. Dekat-dekat setengah kilo lah juga kan. 400 meter. Jadi kali dengan 7. 4 kali 7 lah. Tengok. Kira-kira begitulah lebih. Jalan 45 minit lah kita kata. Jalan slow-slow. Kalau laju cepat lagi. Setengah jam boleh habis. Pengertian sa'i. Berjalan ulang-alik di antara Bukit Safa dan Marwah. Itu mana sa'i. Kemudian adalah dilakukan selepas tawaf rukun. Ulang yang tadilah ni. Juga selepas tawaf kudum. Mulai daripada Bukit Safa dan Marwah. Cukup 7 kali. Sama lebih kurang yang apa yang kita sebut tadi. Hendaklah sa'i sehingga ke penghujung. Apa yang kita sebut tadi. Orang yang sa'i dengan dia. Diusung atau berkereta seorang hendaklah memastikan bahawa urusan usungan itu soal itu bermula daripada tempat permulaan dan sudah pada tempat yang dikehendaki. Jadi kena pastikanlah. Tapi nak pasti macam mana? Orang tolak. Orang lain tolak. Orang tolak itulah bertanggungjawab ya kan. Kita nak follow tak boleh. Keluarga dia yang nak tu, nak ikut kereta tu dia laju. Kalau larat nak jalan laju boleh. Tolak tu laju. Kadang-kadang tak larat nak ikut. Kan? Kita tunggu kat ujung sana. Sunat sa'i yang saya sebut tadi dah. Keluar ke tempat sa'i melalui pintu Safa. Tadi saya ajar dah kan. Menaiki Bukit Safa. Kemudian mengadap ke arah kiblat. Setiap kali kita buat tu Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Walillahil hamd. Kita mengadap kepada Kaabah. Ajar dah tadi. Benda yang sama lah kita ulang.
Kemudian belai anak untuk laki-laki berturut-turut, kemudian berwudu, ini sunnah. Doa, perhatian, jemaah haji boleh sa'i di tingkat atas, naik ke atas boleh. Lain ni dibuat 5 tingkat, boleh sa'i ke atas. Ada ekor dalam ni, mudah. Tak ada risau dah. Nak pergi Mekah mudah, sa'i mudah, tawah mudah, melontar mudah. Semua mudah lah kalau ni. Apa yang susah? Tak ada susah dah. Nak dapat kota susah sikit. Dapat kota haji, boleh pergi dah. Tak ada. Kemudahan di Mekah ni tak macam zaman dulu. Semua mudah. Kemudian airport lambat sikit. Ada airport beratur 5 jam, 6 jam. Kan? Tunggu bah lambat sikit. Itu je lah. Adalah kesusahan tu sikit. Jangan marah lah. Jangan jadi seperti jemaah haji yang tahun lepas. Dia tak pergi kerusuf. Dia tak ikut kerusuf. Sampai Mekah mula-mula sampai tu muka dah merah dah. Macam apa ni, macam singa dah. Tu marah kat saya. Saya kata ni confirm dia ni tak pergi kerusuh ni. Tak ikut kerusuh haji. Ada. Betul lah. Dia kata saya tak ada kerusuh, tak ada taklimat, tak ada apa-apa. Yalah kenapa kata haji nak pergi Mekah? Dia kenapa tak cakap? Nak cakap masa mana? Dia last minute nak pergi kan? Tak ada nak kerusuh dah apa. Jadi jemaah ambillah. Jemaah-jemaah yang ikut kerusuh, yang ikut kuliah, ikut ceramah. Alhamdulillah pergi Mekah dia sabar. Dia faham keadaannya kan? Kalau tidak, pergi Mekah nak marah kerja dia. Semua tak kena belakang. Semua tak betul belakang. Apa yang betul tak tahu, nak pergi juga. Waktu saya tanya dia, kata Tuan Haji main Mekah nyesal ke? Saya tanya dia. Lepas haji lah, dia jumpa saya. Kata nak tanya, kata haji menyesal tak main Mekah tahun ni? Bapa dia kata, habis? Tak kena belakang? Alhamdulillah dah haji dah selesai. Kita dah tolong buat visa, dah buat pergi Mekah. Semua okey berlaku. Orang lain tak ada komplain pun. Kata you seorang yang komplain. Nyesal ke? Oh, baru dia terkejut. Dia sangat khabar sikit. Tak? Nyesal patut bersyukur lah. Boleh pergi Mekah, boleh buat haji. Orang lain nak pergi Mekah pun tak dapat kata. Itu dia. Maknanya, saya nak cakapnya, kita bila ikut kerusuk, alhamdulillah, kita memahami keadaannya. Tak? Mekah. Mudah berlaku dah. Allahu Akbar. Tok saya dulu pergi Mekah Madinah. Minum air kecil unta. Cerita dia. Tok saya dia cerita. Syahdaw Al-Kelantan ni. Dia meninggal lama dah. Meninggal tahun 79 lagi. Pergi Mekah zaman dia dulu. Di Madinah. Naik. Kenapa dia tak tahu lah. Naik unta kot. Tak. Minum air kecil unta. Tak ada air nak minum. Air tak ada. Kemudian tak ada. Lepas tu zaman sebelum lepas pada tu. Orang di Madinah. Naik kereta yang tak ada aircon. Bayangkan macam mana Mekah ni. Panas. Aircon pun tak ada. Gimana dia? Berjajah. Tak ada. Sama dulu. Hotel tak ada aircon. Rumah tak ada aircon. Naik kapal laut. Tak ada. Gimana dia? Teruk. Lepas pada tu kapal laut. 12 hari. Sekarang ni kapal terbang. 9 jam. Lagi mudah. Lagi mudah. Lagi mudah. Lagi mudah. Tak ada. Gimana dia? Bah. Aircon. 6 jam, 7 jam je. Marah lagi. Oh, lamanya, bah. Kata, pergilah duduk zaman dulu, kata, di Madinah. Naik unta berapa hari? 10 hari naik unta. Ada. Air pun tak ada. Minum yang kecil unta. Baru tahu. Susahnya. Baru ni saya pergi melawat. Bulan 12, saya pergi Mekah ni. Ada jual lah ni. Susu unta di ladang unta lah. Susu unta dengan air kecil unta ada jual. Lepas tu, cuma tanya lah. Betul ke air kecil unta boleh minum? Kata, kalau tergamak minum. Sebab dia kata jadi ubat kan. Air kecing jadi ubat. Kalau susu tu boleh lah kata. Boleh tahan lagi. Kalau air kecing tu tak terdesak nak minum macam mana kata. Kalau tak ada air boleh lah kata. Tahulah. Air tu cerita dia. Air tu cara sa'i dia kan. Jalan dia. Start pada sampah. Jalan sikit lampu hijau. Lampu hijau tu jarak dia 99 meter. Hijau antara dua lampu tu, tiang lampu. Kemudian jarak semua antara Sabah dan Marwah 473. Minta hampir-hampir 5, hampir-hampir setengah 500 meter lah. Berjalan satu round satu lagi. Lepas tu pusing balik. Aduh. Sampai situ laju sikit. Berjalan anak sikit. Yang cakap sikit. Dua.
Pukul 2 kan. Mana start sini habis sini lah. Ha, itu dia tengok yang keadaan yang sekarang dia. Dia pecah tu dalam tu macam itulah. Macam haram. Bertingkat-tingkat. Sebab tawah tu 5 tingkat ada. Atas 1, 2, 3, 4, 5. Tinggal yang bawah sekali. Nampak gambar? Ada situ? Ada kan? Ha, ini tempat sa'i zaman dulu. Lepas ni dia dah peluah dah. Gambar baru. Besar lagi pada ni. Tempat tolak kereta tu pun boleh selisih. Besar lagi pada. Highway dah dia buat. Dulu tak ada highway sangat. Jam. Sekarang jadi highway dah. Ha, itu Bukit Safa. Tawaf ke atas boleh. Ha, ini masa kosong. Daripada tingkat atas. Ke atas lah, bukan bawah. Ha, kita tengok batu-batu tu kan. Ha, tu, tunjuk batu tu kan. Ha, ini batu-batu tu yang dia sebut tadi. Kita boleh naik ke atas. Tapi sekarang dia tak boleh naik dah. Sampai situ dia dah meletak kacau dah. Tak boleh naik dah. Eh? Saya kat bawah yang boleh naik. Ha, kita berhenti dulu. Rehat 15 minit. Minum. Kita sambung lagi 15 minit. Sama rukun yang kelima iaitu bercukur atau bertalul atau bergunting. Aku lupa lihat wa astagfirullah. Assalamualaikum. Masih lagi dalam rupa haji, iaitulah bercukur atau bergunting. Bercukur atau bergunting. Bercukur, potong sikit rambut. Bercukur pada licin, habis. Bergunting, potong sikit. Maksudnya, pengertian, menanggalkan sekurang-kurangnya 3 helai. Takkan nak kira 1, 2, 3 dah. Tarik rambut, potong 4, tarik ke tepi ni ke. Ha? Tepi ni tarik. Lebih pada 3 tak apalah. Dia tuang sekurang-kurangnya. Jangan satu. Tarik banyak tu 5, 10, 20 pun tak apalah. Ada. Rambut kepala. Afdalnya bercukur bagi laki-laki. Dan bagi wanita hanya bergunting. Sekurang-kurangnya 3 helai rambut. Sekurang-kurang. Lebih tu baguslah. Bagi yang tidak mempunyai rambut. Tak ada rambut botak dia kata. Disunatkan melakukan mata pisau saja. Ke atas kepala dia. Jadi ambil pisau saja. Kalau dia dah bercukur licin, mana dia buat ihram, pertama umrah, dia buang terus bercukur. Nak cukur macam mana lagi? Ambil pisau tu, pisau cukur, lalu. Dia makan je kan? Dia makan rambut juga kan? Okey lah. Okey jadi tu. Atas kepala. Syarat sah masuk waktu rambut di kepala. Syarat sahnya masuk waktu rambut di kepala. Ha, tidak kurang dari 3 helai rambut. Ada. Waktu bercukur dilakukan selepas separuh malam. Malam Zuhair, malam 10 bulan Zuhijjah bagi yang mengerjakan haji. Bagi orang yang mengerjakan umrah ialah selepas sahih. Ada. Maksudnya kalau kita buat umrah lepas kita niat tawaf sa'i. Lepas sa'i itu kita bercukur atau bergunting. Kalau orang buat haji, balik pada Arafah, niat ke Arafah, Muzdalifah, balik, habis selesai, malam, lepas pertengah malam, kita boleh bergunting atau bercukur. Boleh buat dulu, sebelum. Ada. Ataupun selepas kita tawaf dan sa'i. Atau selepas kita lontar Jumratul Aqabah yang 7 biji, yang pertama ni. Jadi saya baca dalam kitab kata boleh bercukur dulu. Tapi biasa orang buatnya melontar atau bercukur. Tawaf, sa'i, kita bercukur. Baru kita buka ihram. Waktu dia bila masuk, lepas pada kita balik pada Arafah hari ke-9 malam hari raya tu. Lepas pukul 12 malam. Lepas tu dia boleh. Sebelum tu tak boleh. Itu masa masuk waktu dia. Jelas ada antara umrah dan haji beza sikit. Maksud bercukur atau bergunting menggukurkan rambut kepala sekurang-kurangnya 3 helai. Itu masuk bercukur. Bergunting atau bergunting. Bagaimana cara untuk bergunting atau bercukur? Dia kata ya afdal cukur semua
sekali bagi lelaki dan bagi wanita bergunting saja. Sayat cukur rambut dah. Ha, bagi yang botak sunat baginya melalui mata pisau kepala ni. Mak rambut ni dia bukan walaupun kita buat dia tumbuh balik. Baru lah boleh ambil gambar tu. Nak masuk dalam Facebook. Tak. Ha. Buka kepala, buka kupiah, buka topi, buka sokok, ambil gambar masuk dalam Facebook. Ha, masa di mina nanti dah. Baru betul. Okey. Bercukur ataupun atau bergunting. Sunat menggunting sekurang-kurangnya 3 helai rambut. Ada. Rambut sepanjang kadar ruas jari kuku. Pada hujung mana-mana rambut yang digunting. Jika kurang daripada itu masih boleh, tak apa. Sikitlah pendek. Tarik sikit gunting. Gunting ada di mana? Bawa sendiri boleh, gunting yang kecil yang pendek lipat. Atau selepas itu kau buat di hotel pun boleh. Tapi yang eloknya selepas tu buat terus. Kalau nak bercukur, keluar daripada masjid tu. Ada orang yang kedai, kedai gunting banyak. Kalau musim haji mahal sikit. 30, 20. Kalau biasa RM10. Ada cah lebih. Orang ramai sangat. Lagi ramai orang, lagi dia cah mahal. Wanita disuruh bergunting tetapi makruh bercukur. Tak boleh lah. Gunting aja wanita. Tak boleh bercukur. Bergunting terhasil dengan cara dicabut, dibakar, dicukur dan sebagainya selagi ianya menanggal ke rambut. Nah, tapi jaga orang buat lah. Tak ada orang bakar ke, cabut ke dah. Ambil gunting, potong je. Boleh menggunting rambut orang lain walaupun diri sendiri belum lagi bergunting. Nah, ini banyak orang pertikaikan. Musim haji, boleh tak cukur orang lain dulu, kita tak cukur lagi? Boleh. Banyak orang kata tak boleh lah, mesti kita sendiri kena buang dulu baru gunting orang lain. Tak apa. Boleh. Waktu bercukur atau bergunting bagi yang mengerjakan haji tadi, dah jelas tadi kan? Sama lah. Selepas paruh malam tu nak jelas lagi, nak faham lagi betul-betul. Kita tengok di situ. Mula wukuf 9 Zulhijjah. Ada. Wukuf. Tawaf haji. Bergunting. Zuhur pukul 1 tengah hari. Maghrib pukul 7. Subuh pukul 5. Jadi kita bagilah. Tengok jam tu. Kita bagi macam tu. Bagi. Pagi dengan malam. Masuk hari ke 10 Zulhijjah. Jalan lagi. Malam Zulhijjah. Malam hari raya tu. Nah, sampai situ, 12 tu. Nak tahunya waktu masuk tawaf haji dan gunting. Masa tu lepas pada pukul 12 malam, kira bagi 2 lah. Tengok malam tu lebih pada separuh malam. Masa tu dah boleh tawaf haji. Atau tawaf rukun atau tawaf ifadah. Dan kita boleh bercukur, boleh bergunting masa tu. Sebelum tu tak boleh. Kan tak? Ha, tu jam. Dia tunjuk sosok jam. Okey. Jalan lagi. Sampai bawah tu. Tamat waktu wukuf. Ha, sampai situ tamatlah waktu wukuf. Tak boleh dah. Subuh dah tu. Habis. Ha, tu orang duk, jemaah kita duduk di Mina tu. Ha, dia bercukur. Masing-masing cukur je kat Mina. Kan tak? Seronok ni. Tengok. Gambar jemaah haji tahun lepas. Kita ambil gambar. Semua kepala botak lah tu. Eh? Masuk dalam Facebook. Mana tu dia. Baru betul tak? Jemaah yang tak cukur, tak boleh masuk dalam Facebook. Tak boleh masuk dalam gambar. Tak boleh ambil gambar. Semua cukur baru boleh masuk. Bergambar situ. Itu dia. Jemaah nak dalam gambar tu. Cukup tak boleh masuk gambar. Okey. Tahlul ialah melepaskan diri daripada larangan dalam masa ihram. Itu makna tahlul. Tahlul daripada perkataan halal. Halal asalnya haram. Tak boleh buat ni, tak boleh buat ni, 13 perkara. Bila dah selesai tu buka ihram, dia panggil tahlul. Ya tak? Halalkan apa yang haram tadi. Kalau tahlul haji. Tahlul haji terbagi 2. Ini kita belajar dah kan. Tahlul haji terbagi 2. Kalau tahlul umrah, 1 je. Gunting, habis. Besar. Tahlul haji ada 2 kali. 2 peringkat. Dia panggil tahlul awal dan tahlul sani. Sama nafak awal juga. Nafak awal dan nafak sani.
Tahlul awal dan tahlul sani. Tahlul awal mana pertama, tahlul sani mana kedua. Apa mana tahlul awal? Tahlul awal maknanya tahlul awal terhasil daripada jemaah haji selesai daripada mengerjakan dua daripada tiga perkara. Melontar jumrah kubra, tawaf dan sa'i jika belum dilaksanakan. Dia tiga benda, tiga perkara. Tiga inilah, bercukur atau bergunting. Kalau buat tiga-tiga ni dinamakan tahlul sani. Kalau buat dua daripada tiga perkara, dia panggil tahlul awal. Ada. Selepas kita melontar jumrah akabah, selepas kita tawaf dan sa'i, selepas kita berjukur, tahlul awal dan sani, patah larang tu habis. Semua dah, dah boleh berlaku. Tak ada masalah. Okey. Ataupun kalau kita buat dua daripada tiga, kita tawaf dan sa'i berjukur, dia panggil tahlul awal baru, bukan tahlul sani. Kita melontar dan kita bergunting, baru dipanggil tahlul awal. Ada satu lagi tinggal. Buat tiga-tiga, tahlul awal dan tahlul sani. Komplit, yang 13 perkara patah larang, semuanya boleh. Ada. Jemaah yang telah tahlul awal, boleh melakukan perkara-perkara yang dilarang semasa dalam ihram. Kalau baru tahlul awal, tiga perkara lagi tak boleh buat. Pertama, berkahwin, nikah. Yang kedua, mukadimah persetubuhan. Bermanja-manja tak boleh lagi. Tak boleh manja lagi. Jangan manja lagi. Duk mina lagi tu. Nak manja tu. Ha, lepas tu yang ketiga, persetubuh. Lagi tak boleh. Oh, ni kena bayar unta lah jawab ni. Tak ada haji tahu tu. Tahun depan kena qada pula. Haji 5,000 sekor. Ha, unta 5,000 sekor. Lepas tu kena pergi haji tahun depan. Belum tentu lagi boleh pergi. Nak bayar 10,000 pula, 20,000 pula kan. Ha, bahaya. Okay, berat. Kes dia bukan, penalti dia berat. Ha, jangan main-main. Ha, ini dia di segi, dia panggil tahlul awal dan tahlul sani. Sebenarnya kalau lepas tahlul awal dan tahlul sani, lepas tahlul awal, tiga perkara tu tak boleh lagi. Hak 13, tinggal tiga, tiga ni. Lepas tahlul sani, boleh semua. Tapi kalau duduk di Mina lagi, masa tu duduk Mina, belum melontar lagi, boleh ke tidak? Boleh. Tapi, tak boleh lah, kita dah haji lagi. Ok lah dulu, Kelantan kata, ok dulu, sabar. Ada. Selesai semua, balik Mekah, halal semua. Ada. Tak masalah. Berapa hari dalam ihramnya. Saya ada cerita kan, ada kes berlaku beberapa tahun lepas. Jemaah. Orang duduk di Mina belakang. Dia balik di Mekah. Dia tak tahlul awal, tak tahlul sani lagi. Tiba-tiba dia tidur. Ada. Tidur di, apa ni? Tidur di hotel. Orang lain tak ada belakang. Jadi berlakulah apa yang telah berlaku. Ada. Dia meniduri isteri dia. Dia tak boleh lah. Jadi dia tanyalah hukum. Macam mana? Bayar saya kumta. Tahun depan kena haji qada pula. Pasal dia masih lagi dalam dalam pantal larang 13 perkara. Nah, itu dia. Kita kita faham dah antara tahlul awal tahlul sani kan? Apalah kita ulang pula. Tahlul sani maknanya telah terhasil semua apabila mengerjakan semua amalan berikut. Melontar jumrah akabah dah selesai yang 7 biji. Walaupun kita belum bermalam 2 malam atau 3 malam. Walaupun kita belum melontar yang 2 hari itu kan. Masih belum lagi. Tawaf dan sa'i dah siap. Wah. Kemudian kita dah bercukur atau bergunting. Semua siap. Barulah dipanggil sudah tahlul awal dan tahlul sani. Maka patalangan 13 perkara telah selesai. Dengan tahlul awal sesani, larangan semuanya beres. Boleh dilakukan. Itu pembahagian dia tadi. Dia bagi, cara dia bagi. Ada. Awal sa'i berhenti yang bercukur, melontar juga akabah. Kubra. Akabah yang pertama, yang 7 biji. Tahlul awal terhasil di Mina. Tahlul awal terhasil di Mekah. Tahlul awal terhasil di Mekah juga melontar. Al-Kubra, tawaf, ifadah dan sa'i. Tawaf, ifadah dan sa'i bergunting atau bercukur. Tawaf, melontar dan bercukur. Apabila terhasil tahlul awal 10 perkara larang pantal larang itu halal. Melainkan 3 perkara tadi. Apa ada tu? Ya gini, kita jelas. Ayah sikit. Yang pertama, kita pergi
ke Mina dulu. Daripada Arafah, Muzalipah, pergi Mina. Faham? Itu hak mula-mula, yang mula-mula. Sebab tu dia panggil, kita buat melontar Jumratul Kubra, 7 biji. Sampai Mina melontar dulu, jumrah hak besar sekali. Ujung, 7 biji. Lepas kita melontar, apa kita buat? Bergunting atau kita bercukur. Apa dia panggil kita ni? Dia panggil tahlul awal. Tapi berlaku di mana? Di terhasil di Mina. Yang satu. Yang tiga pecahan. Yang kedua. Ni baru tahlul awal ni. Buat dua perkara. Dua daripada tiga kan. Balik ke Mekah dulu. Daripada Arafah pergi Muzalipah. Kita tak pergi Mina. Kita balik Mekah. Boleh tak? Ini pilihan. Pilihan yang kedua. Boleh balik Mekah. Kemudian, kita balik awak apa kita buat ke Mekah? Apa kita buat? Tawah ifadah. Atau tawah rukun atau tawah haji. Dan kita sa'i. Dua tu kita buat. Lepas pada tu, apa kita buat? Bergunting atau bercukur. Apa dia panggil kita ni sekarang ni? Dia panggil tahlul awal terhasil di Mekah. Hak tadi terhasil di Mina. Yang kedua terhasil di Mekah. Sama. Dia panggil tahlul awal. Hak ni pun tahlul awal juga. Okey. Yang ketiga. Yang ketiga. Ni semua tahlul awal ni. Pasal buat dua daripada tiga baru ni. Tiga kita buat dua baru ni. Dua benda. Yang pertama. Kita pergi. Kepada Arafah. Muzalipah. Pergi Mina dulu. Pergi Mina. Apa kita buat? Melontar. Jumratul Kubra. Hak tujuh biji. Tujuh saja. Tujuh butir. Tujuh biji. Lontar tujuh. Akabah. Jumratul Akabah. Apa lepas pada Akabah, apa kita buat? Tawaf, ifadah dan sa'i. Balik Mekah. Lontar, berjalan. Cari teksi, cari kereta. Lari balik Mekah. Balik hotel kita, Mekah. Balik Mekah, sampai Masjid Haram. Apa kita buat? Tawaf, ifadah dan sa'i. Tawah dan sa'i. Bercukur dan gunting, buat dah ada lagi? Belum. Belum. Belum buat. Belum gunting. Dia panggil apa kita ni? Masih lagi dia panggil tahlul awal. Berlaku di mana? Berlaku di Mekah. Hak mula-mula di Mina. Yang kedua di Mekah. Yang ketiga di Mekah. Tapi tak mas dua-duanya tiga ni semua dia panggil tahlul awal. Sebab baru kita buat dua. Baru dua buat. Itu dia. Bila kita buat dua ni, tiga benda, benda dua perkara kita buat ni, 10 perkara baru patah larang, lepas. Tiga lagi belum. Tiga tu belum. Ni berkahwin tak boleh. Bermanja-manja dengan isteri tak boleh lagi. Tidur dengan isteri pun tak boleh. Tiga tu tak boleh. Tiga perkara. Kita faham tak? Itu dia, itu sikit. Payah nak payah sikit. Okey. Sini pula kita nak tengok. Kita tengok sini pula. Tahlul awal dan tahlul sani. Bila kita buat selesai tiga-tiga buat. Wukuf di Arafah, Mabit Muzalipah dah buat. Kita boleh pergi ke Mina, melontar Jumatul Kubra. Kemudian bercukur atau gunting. Lepas tu pergi Mekah, tawah dan sa'i. Tiga perkara kita buat. Dipanggil tahlul awal dan tahlul sa'i. Jadi cakap yang mula-mula dua-dua tu tahlul awal. Bila kita buat tiga-tiga tu, dah jadi tahlul sa'i. Tiga sekali. Sa'i jika haji tamattu'. Sa'i jika belum sa'i bagi haji ifrad. Kalau tak sa'i lagi. Ada ke tidak? Jemaah balik daripada mari pada Malaysia, dia masuk Mekah, apa dia buat? Dia tawaf kudung sahaja. Dia tak buat lagi sa'i. Boleh tak? Boleh. Pilihanlah ni. Kalau kita buat haji ifrad, mari pada Kuala Lumpur sampai Mekah, kita pergi tawaf. Malah nak sa'i lagi. Bila nak sa'i? Lepas balik pada Arafah. Selesai. Baru kita sa'i. Boleh ke tak? Boleh. Mari pada Kuala Lumpur sampai di Mekah,
apa kita buat? Kita buat haji ifrad ni. Ni haji. Tawaf, sa'i. Boleh kata? Boleh. Pilihan dua. Kalau belum kita buat, balik pada Arafah, kita sa'i. Itu je lah. Ini pemahamannya. Kemudian yang kedua ni, di Mekah tawaf ifadah. Kemudian di Mina melontar. Kemudian di Mina juga melontar Jumrah Al-Kubra. Bagi orang yang apa ni dah buat haji ifrad, selesailah dia tahlul awal, tahlul awal dan tahlul sani terhasil. Ada tu tak? InsyaAllah faham lah. Dia tiga ya, mudah ya. Ada tiga benda buat. Melontar, tawaf, bercukup. Tu je. Tahlul awal dan tahlul sani tu kan. Buat dua jadi tahlul awal. Buat tiga tahlul sani. Buat dua tahlul awal lepas 10 perkara. Buat tiga-tiga lepas 13 perkara. Habis. Teras. Kalau masih ada di Mina, dia balik ke Mekah, boleh tak tidur dengan isteri? Dia buat tahlul awal dan tahlul sani. 13 perkara lepas dah. Masih lagi, dia belum selesai melontar. Melontar tak selesai lagi. Dua-dua hari belum. Bermalam dua malam lagi, melontar tiga hari, dua hari lagi. Okey. Boleh tak balik Mekah tidur dengan isteri? Boleh tak? Boleh. Sebab dia settle dah. 13 perkara patah larang tu, habis. Boleh. Tak ada masalah. Jangan sebelum dia tahlul awal dan tahlul sani. Jangan selagi tak buat 3 perkara tu. Itu je. Biasanya. Tapi jangan buat dulu. Nah, kalau boleh, selesai haji dulu. Ada? Tak suruh memanja-manja lagi lah. Ada? Habis dulu. Okey, kita pergi rukun yang ke-6. Ini pun kita kena faham juga antara tertib pada kebanyakan rukun. Kita dah cerita dah minggu-minggu yang lepas. Beza antara haji dengan umrah. Kan? Apa mana tertib pada kebanyakan. Umrah dia tak ada kebanyakan. Dia kata tertib. Tertib saja lah. Apa mana umrah? Tawaf, niat. Tawaf, sa'i, bercukur, tertib. Itu umrah. Umrah lagi tu. Ya. Mula-mula dia ada 5 rukun kan. Tawaf, niat. Tawaf, sa'i, bercukur, tertib. 5 aja. Haji ada 6. Niat. Pergi Arafah. Tawaf, sa'i, bercukur, tertib. Pada kebanyakan. Tambah sikit. Pada kebanyakan rukun. Ini kita nak faham sikit. Kita dah minggu lepas, kita ulang sekali lagi lah. Apa mana kebanyakan? Tertib pada kebanyakan rukun, maksud dia, macam tadi kita sebut tadi lah. Boleh pusing. Pusing, ada yang boleh buat dulu, boleh buat kemudian. Faham? Rukun haji hendaklah dikerjakan dengan tertib pada kebanyakannya. Didahulukan niat ihram dari rukun-rukun yang lain. Didahulukan wukuf daripada tawaf ifadah. Dan didahulukan tawaf daripada sa'i. Itu tertib. Tapi sa'i, ini terbalik sikit. Sa'i haji boleh dikerjakan sebelum wukuf bagi mereka yang mengerjakan haji ifrad dan qiran sahaja. Ada? Kita cerita dah minggu lepas kan? Sebab haji ifrad dan qiran. Dan begitu juga bercukur atau bergunting boleh dilakukan selepas wukuf apabila telah masuk waktu dan sebelum tawaf rukun. Sana kita cerita dah. Apa mana pada kebanyakan tu nak dia nak jelas tu. Maksudnya segala rukun-rukun haji dilakukan secara tersusun bermula daripada niat ihram, wukuf, di Arafah, tawaf, ifadah, sa'i dan bercukur atau bergunting. Akan tetapi ada di antara rukun-rukun haji yang boleh dilakukan tanpa perlu mengikut tertibnya seperti tadi. Melakukan sa'i haji sebelum wukuf di Arafah dan tawaf ifadah. Bercukur bergunting sebelum melakukan tawaf ifadah dan sa'i. Fahamnya gitulah, tengok terbalik-balik nak faham. Urutan dalam melakukan ibadah haji.
mana boleh pusing-pusing marilah. Ha, tengok tu. Tu kena faham salah satu tu. Ayah juga tu nak faham juga. Okey. Dia gini, ya. Mudah ya. Dua benda ya. Dua perkara lah. Saya nak beritahu. Bagi orang yang buat haji ni, dia ada tiga jenis tawaf. Tiga jenis haji. Tamattu, ifrad, kirat. Orang yang pergi haji tamattu, dia masuk Mekah, dia tawaf. Dia buat umrah. Dia niat umrah. Masuk umrah, tawaf, sa'i, bercukur, umrah. Biasa. Habis. Kemudian nak pergi Arafah. Duduk Mekah. Niat haji pula. Dia pergi ke Arafah. Tawaf, pergi niat. Pergi Arafah. Lepas tu, tawaf, sa'i, bercukur. Bagi orang yang buat ifrad dengan kiran, dia lebih mudah. Dia pilihnya daripada Kuala Lumpur masuk Mekah, dia tawaf kudum. Tawaf kudum, tawaf selamat sampai. Bukan tawaf rukun. Tawaf menghormati Kaabah Mekah. Kudum selamat sampai. Dia tawaf. Lepas tawaf dia buat apa? Dia pergi sa'i. Sa'i tu nama sa'i apa? Nama sa'i haji dah. Gitu. Sama ada kita niat ifrad atau kita niat kiran. Tawaf tu tawaf sunat. Macam tawaf kudum saja. Ha? Sa'i tu dikira sa'i haji. Dah. Selesai dah sa'i dia. Sama dengan orang yang buat kiran. Sa'i haji dah. Ini yang maksud tadi. Tartib pada kebanyakan. Mana boleh pusing lah. Dalam rukun tu, dia boleh start dengan tawaf, apa ni, niat, Arafah. Lepas tu, sepatutnya tawaf sa'i. Tak. Tawaf sa'i tersiap dah. Awal lagi, sebelum. Maknanya sa'i duduk dahulu. Tak boleh pusing kan? Itu maksudnya, tartib pada kebanyakan. Malah boleh adjust. Satu. Satu pahaman. Satu ya. Selesai bab tawaf. Satu lagi nak cerita. Bab bercukur. Kalau ikut tartib 5-6 rukun tu, niat Arafah. Lepas tu, lepas Arafah tu, menontak bercukur. Ataupun tawaf sa'i bercukur. Boleh tak daripada Arafah, lepas pada separuh malam, dia pergi bercukur. Boleh tak? Ini saya nak faham sikit pada kebanyakan rukun. Boleh kita cukur dulu. Itu dia. Baru kita pergi tawaf atau sa'i. Atau pergi melontar. Ini dipanggil tartib pada kebanyakan. Mana cukur tu boleh duduk atas. Tapi kalau umrah tak boleh. No. Mesti susun. Malam-malam. 1, 2, 3, 4. Susun malam-malam. Haji dia boleh hejah-hejah. Ini makna dua perkara lah. Kita ingat sini. Satu, tawaf bagi orang ifrad. Sa'i bagi orang ifrad boleh buat dulu. Cukur semua sama. Lepas ada Arafah boleh cukur. Tapi jarang orang buat. Tak pernah dengar orang buat kan? Tak pernah belajar dah. Biasanya daripada Arafah, Muzdalifah, pergi Mina, melontar 7 buji, bercukur atau bergunting. Atau Arafah, Muzdalifah, balik Mekah. Tawaf sa'i, bergunting atau bercukur. Itu hak susunan biasa. Ya, inilah yang kita nak beritahu pada kebanyakan rukun. Wallahu a'lam. Faham tu? Tak ada faham lagi dah. Insya-Allah faham. Kalau sudah faham, maka dia kata sekian kursus haji bersiri pada hari ini. Insya-Allah kita jumpa lagi di masa yang akan datang. Jadi gini, untuk minggu hadapan, minggu depan lah. Minggu depan ni pasal kita bincang jemaah-jemaah kita ada banyak masyakoh ada
dia ada masyakah juga. Suku abad haji juga. Masyakahnya cuti raya Cina. Kebanyakan jemaah kita nak balik kampung, nak pergi luar negeri lah, nak pergi mana lah, ada urusan luar lah, luar KL lah. Urusan anak lah, macam-macam bercuti kan. Jadi kita tangguhkan minggu depan, Sabtu depan ni, 17 bulan kalau tak silap, kita tak adakan kursus. Kita cuti satu minggu. Kita sambung lagi minggu Sabtu sekali lagi, insyaAllah. Ya, insyaAllah. Nanti Haji Azali boleh WhatsApp lah. Selalu saya tengok ada dia punya mesej, dia punya bukan WhatsApp. Mesej daripada telefon dia masuk. Tak? Memperingati kursus-kursus. Okey, setuju eh? Jadi Sabtu depan kita rehat. InsyaAllah. Jadi itulah kursus kita pada kali ini. InsyaAllah kita akan sambung lagi di masa akan datang. Kita tangguhkan perjumpaan kita. Apa yang baik itu datangnya daripada Allah SWT. Kelemahan dan kekurangan itu daripada diri saya sendiri. Aku qawli hadza. Astaghfirullahalazim. Wa li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.